Soldier, soldier, 200 meters, front. APC, 200 meters, front. Forward. Car, one stop, contact. Rifleman, 200 meters. Backward.
Left. Forward, right. Backward, left. Forward, right. Backward, right. Left. Forward. Right. Backward. Right. Backward. Left. Right. Forward. Right. Forward. Forward. Backward. Left. Backward. Tank. 100 meters. Right. Tank. Foot mobiles. 100 meters. Right. Soldier, right.
meters, front. MRAP, 75 meters, front. Contact, soldier. Truck, 75 meters. Forward. Right. Backward. Right. Right. Forward, stop, backward. There's an enemy, MRAP, rifleman, 75 meters, to the left. Stop, forward. Forward. Man, 75 meters, right. Rifleman, 75 meters, right. Rifleman. Stop, backward. Forward. Left. Target's down. Contact. Soldier. Forward. Right. Forward. Right. Forward. Forward. Backward. Right. Backward. Right. Backward. Contact, soldier. Enemy spot. Forward. Right. Forward. Backward. Left. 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 I've got a visual. Truck. 100 meters. To the rear. Contact. Hard. Left. Backward. Forward.
Backward, backward. Right. Forward. Stop. Backward. Right. Right. Backward. Forward. Backward. Left. Forward. Backward. Backward. Right. Stop. Forward. Backward. Backward. Left. Right. Stop. Backward. Right. Left. Right. Stop. Forward. Right. Forward. Left. Backward. Right. Forward. Stop. Backward. Left. Left. Forward. Stop. Backward. Left.